بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. Sadaqallahul Azim. Sesungguhnya Safa dan Marwah ialah sebahagian daripada syiar lambang agama Allah. Maka sesiapa yang menunaikan ibadat haji ke Baitullah atau mengerjakan umrah, maka tiadalah menjadi salah ia bersa'i, berjalan dengan berulang-alik di antara keduanya. Dan sesiapa yang bersukarela mengerjakan perkara kebajikan, maka sesungguhnya Allah memberi balasan pahala lagi maha mengetahui. Sesungguhnya, orang-orang yang menyembunyikan apa yang telah kami turunkan dari keterangan-keterangan dan petunjuk hidayah, sesudah kami menerangkannya kepada manusia dalam kitab suci, mereka itu dilaknat oleh Allah dan dilaknat oleh sekalian makhluk, kecuali orang-orang yang bertaubat dan memperbaiki amal buruk mereka serta menerangkan apa yang mereka sembunyikan. Maka orang-orang itu aku terima taubat mereka, dan akulah yang maha penerima taubat lagi maha mengasihani. Sesungguhnya orang-orang yang kafir dan mereka mati sedang mereka tetap dalam keadaan kafir, mereka itulah orang-orang yang ditimpa laknat Allah dan malaikat serta manusia sekaliannya. Mereka kekal di dalam laknat itu. Tidak diringankan azab sengsara dari mereka, dan mereka pula tidak diberikan tempoh atau perhatian. Bermula daripada ayat 158 sehingga ayat 162. Sambungan kepada penafsiran sebelum ini, di mana Allah Ta'ala menjelaskan pada ayat-ayat yang kita bacakan ini beberapa perkara penting di dalam ibadat umat Islam dan perkara penting dalam akidah umat Islam, serta pendedahan tentang watak dan sikap ahli kitab, orang-orang yang lebih terdahulu diturunkan kepada mereka wahyu dan diutuskan kepada mereka rasul-rasul, kejahatan yang telah mereka lakukan sehingga mereka tidak mampu meneruskan kesinambungan kebaikan kebenaran yang Allah nak berikan kepada hamba-hambanya. Bila mana Allah Ta'ala berfirman, Inna safa wal marwata min sya'airillah, sesungguhnya Safa dan Marwah itu merupakan syiar Allah Ta'ala. Safa ialah bukit Safa, dan setengah ahli sejarah menyatakan bukit di mana Nabi Allah Adam AS pernah berdiri. Manakala Marwah juga dikenali sebagai bukit Marwah, yang dikatakan oleh sebahagian ahli sejarah tempat Hawa berdiri. Safa dan Marwah ini merupakan tempat syair, tempat sa'i,
yang menjadi rukun dan wajib haji. Jadi rukun haji di sisi jumhur ulama dan rukun umrah. Wajib haji dan umrah di sisi sebahagian ulama seperti mazhab Hanafi. Tetapi sepakat para ulama akan kewajibannya. Bila mana Allah Ta'ala menyatakan sesungguhnya Safa dan Marwah itu min sya'airillah, daripada tanda-tanda membesarkan Allah, yakni tempat-tempat ibadat. Perkataan syair atau disebut sebagai syiar. Orang Melayu kita sebut syiar. Syair artinya tempat-tempat, waktu-waktu, tanda-tanda yang menjadikan seorang mengingati Allah, membesarkan Allah. Maka ini disebut sebagai syiar. Umpama kita sebut masjid sebagai syiar Islam, tempat kita ingat Allah banyak. Umpamanya kita sebut Mekah, Madinah, syiar Islam. Tempat kita bila berada di sana, kita tak fikir untuk ingat lain daripada Allah lebih banyak. Bukan dicela kalau kita tak ingat Allah banyak di tempat-tempat tersebut. Bulan Ramadan sebagai syiar Allah. Maka dicela kita kalau bulan Ramadan kita tak berapa ingat Allah SWT ataupun kurang mengingati Allah SWT. Maka apa cerita munasabahnya? Yang munasabah kesinambungan ayat. Kalau sebelum ini kita cerita tentang bila kita ditimpa musibah. Kalau kita ingat kronologi ayat-ayat yang kita tafsirkan. Mula daripada penolakan orang-orang ahli kitab, musyrikin Mekah dan munafik menghadap ke arah kiblat. Kiblat yang pertama umat manusia. Kiblat yang telah disempurnakan oleh Nabi Allah Ibrahim AS. Maka daripada penolakan tersebut pergi kepada persekitaran dan peperangan. Dan Allah ajar orang beriman bersedia secara rohaninya, secara kekuatan mental dan fizikalnya. Kemudian Allah menyebut hakikat kita akan diuji oleh Allah. Dan Allah Ta'ala menjelaskan tentang kemuliaan orang-orang yang mati syahid. Dan Allah Ta'ala menjelaskan setiap musibah yang menimpa orang beriman, bila mereka menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mereka mendapat 3 kelebihan utama. Selawat dari Allah, rahmat dan mendapat hidayah. Yang telah kita jelaskan semalam. Tiba-tiba masuk cerita Safa dan Marwah pula. Apa dia punya munasabah? Oleh kerana kita bercerita dahulu daripada awal tentang kiblat. Nabi Allah Ibrahim membina Kaabah. Maka semua orang tahu kiblat itu Kaabah. Dan sama juga semua orang tahu bahawa tawaf di Kaabah itu penting. Sama ada tawaf itu bersifat rukun atau disebut sebagai tawaf sunat. Maka semua orang tahu dengan pembinaan Kaabah oleh Nabi Allah Ibrahim AS beserta Nabi Ismail sebagai satu lambang pentauhidan sebenar. Bukan sebagaimana Yahudi dan Nasara buat. Bukan sekadar mereka mengubah kiblat yang asal. Bukan sekadar mereka telah menyeleweng banyak perintah-perintah Allah SWT. Bahkan mereka mensyirikkan Allah, menduakan Allah. Maka Allah Ta'ala nak cerita balik kepada semua umat manusia asal-usul cerita Mekah dan Tauhid ini. Di mana Yahudi, Kristian, bahkan musyrik Mekah mengakui Nabi Allah Ibrahim Nabi yang mulia. Nabi yang dihormati oleh semua agama. Semua agama tak ada masalah dengan Ibrahim AS. Baik Yahudinya, baik Kristiannya, baik musyrik Mekahnya. Bahkan munafik. Mereka tidak ada masalah dengan Nabi Allah Ibrahim. Maka Allah ceritakan siapa Nabi Ibrahim yang membina Kaabah. Siapa Nabi Ibrahim yang mula-mula melakukan tawaf. Dan demikian juga di antara penyempurnaan syariat Nabi Allah Ibrahim itu ialah sa'i Safa dan Marwah. Kerana orang musyrik Mekah mula mengubahnya. Orang Yahudi mula mengatakan tidak perlu melakukan sa'i Safa dan Marwah. Kerana di situ sudah ada berhala. Tak boleh. Kerana mereka meyakini bahawa di Safa itu ada berhala bernama yang disebut sebagai Isaf. Dan berhala di Marwah bernama Nailah. Dan kedua-dua ini berzina dalam Kaabah. Kemudian ditukar menjadi Safa, Bukit Safa, dan ditukar menjadi berhala batu yang diletakkan di Safa dan Marwah. Maka ini adalah cerita penipu lara ahli kitab yang tak ada kebenaran dalam Islam. Di mana bila
orang-orang Mekah ataupun musyrikin Mekah. Bila mana mereka bawa berhala-berhala di Kaabah, lalu mereka letakkan beberapa berhala di Safa dan Marwah. Menjadikan umat Islam sesudah mereka menerima tauhid, diajar oleh Nabi SAW akan tauhid. Mereka pergi ke Mekah, mereka tawaf, tapi mereka tak berani sa'i. Sebab mereka menyangka sa'i itu perbuatan jahiliah. Dan Safa dan Marwah itu tidak termasuk dalam ibadat haji. Dan tidak termasuk dalam perkara yang diperintahkan untuk membesarkan Allah di sana. Maka Allah Ta'ala turunkan ayat ini. Imam Bukhari meriwayatkan daripada Anas bin Malik. Bila mana ditanya tentang sejarah Safa dan Marwah, maka katanya, kunna nara annahuma min amri jahiliyah. Falamma ja'al Islam amsakna anhuma. Safa dan Marwah ini sudah menjadi tradisi jahiliyah. Bila mana datangnya Islam, maka kami pun tak buat sa'i sebab kami takut ini jahiliyah. Maka turun ayat, inna safa wal marwata min sya'airillah. Dan Imam Bukhari dan Muslim juga meriwayatkan daripada Urwah, daripada Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, berkata, aku bertanya pada Aisyah, inna safa wal marwata min sya'airillah. Faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yattawafa bihima. Sesungguhnya Safa dan Marwah merupakan tempat-tempat membesarkan Allah. Siapa yang menunaikan haji atau umrah, maka tidak salah baginya untuk melakukan tawaf padanya, yakni melakukan sa'i padanya. Lalu kata Urwah, fama ara ala ahadin syai'an alla yatufa bihima. Maka ayat ini seolah-olah berkata tak tawaf pun tak apa. Sebab ayat menyebut tidak salah untuk mereka melakukan sa'i antara Safa dan Marwah, maknanya tak payah buat. Lalu kata Aisyah, bi'sa ma qulta ya ibn akhi. Buruknya pandanganmu wahai anak saudaraku. Urwah bin Hisham ialah anak saudara kepada Aisyah radhiyallahu taala anha. Buruknya pandangan kamu. Innaha law kanat ala ma awwaltaha alaih. Kalau kamu mentakwilkan, menafsirkan ayat macam tu, seolah-olah tak payah nak Safa Marwah, tak payah nak sa'i. Tetapi kedua-duanya, sebagaimana Allah Ta'ala ceritakan dalam Quran, diturunkan. Kerana orang Ansar, sebelum mereka Islam, mereka akan bertalbiyah ataupun melakukan ibadat di sisi berhala Manah. Salah satu nama berhala. Dan di situ mereka akan membesarkan ataupun melakukan ritual haji mengikut jahiliah. Maka mereka pun, kerana sejarahnya macam begitu, mereka merasa bersalah kalau pergi ke Safa dan Marwah. Lalu mereka bertanya pada Nabi SAW. Lalu turunlah ayat inna safa wal marwata min sya'airillah. Kemudian Nabi SAW melakukan sa'i. Falaisa li ahadin an yada'a tawaf bainahuma. Semenjak hari itu tak akan ada lagi orang yang meninggalkan tawaf antara sa'i, antara Safa dan Marwah, atau disebut sa'i. Kataan tawaf, sa'i makna sama, ini ulang alik. Sa'i dan makna tawaf kataan yang sama. Dari sudut pengertian bahasa Arab, artinya ulang alik. Walau lebih sinonim kita sebut bila berada tawaf, kita sebut kita keliling Kaabah, kita panggil tawaf. Lalu kita niat nawaitu tawaf sab'ata asywatin, 7 kali tawaf. Bersama juga bila kita sebut nawaitu berkait dengan sa'i, kita juga sebut sab'ata asywat, 7 pusingan. 7 pusingan, cuma pusingannya begini, memanjang macam ni. Maka pada permulaan bila orang-orang Ansar mereka memeluk Islam, bila mereka ingat balik, di situ semua tempat berhala. Mereka tahu tentang, sebab turun ayat tentang Kaabah. Tapi tak turun ayat tentang Marwah. Safa Marwah tak ada. Sebelum itu, ayat tentang Kaabah ada. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas, sebut. Ayat-ayat yang kita bacakan sebelum ini. Tapi tentang sa'i tak ada. Lalu mereka bila menunaikan haji atau umrah, mereka takut untuk buat benda itu. Sehingga Rasulullah SAW melakukannya. Sehingga turunnya wahyu menyebut inna safa wal marwata min sya'airillah. Maksudnya tuan-tuan, bila baginda sallallahu alaihi wasallam, kita tahu kali pertama Nabi masuk umrah pada tahun ke-7 Hijrah, pada bulan Zulqaidah, pada tahun ke-7 Hijrah. Kerana pada tahun ke-6 Rasulullah disekat masuk. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam masuk pada tahun ke-7. Jadi Rasulullah tawaf dan Nabi sa'i. Waktu nak sa'i tadilah orang Ansar takut. Mereka kata ini tempat yang dulu jahiliah. Kerana ayat tentang
Tawaf Kaabah ada. Ayat tentang Safa Marwah tak ada. Maka tu ayat ini. Inna Safa wal Marwata min sya'airillah. Sesungguhnya Safa dan Marwah itu, dua bukit tadi, tempat bagi membesarkan Allah SWT. Bahkan kalau kita baca, di antara tempat yang mustajab doa ialah Bukit Safa dan Bukit Marwah. Dan di antara tempat yang mustajab doa sewaktu kita melakukan sa'i. Sepanjang sa'i itu ialah waktu masa yang mustajab doa. Maka Allah Ta'ala menceritakan, menjelaskan, menguatkan tentang Safa dan Marwah itu syiar haji zaman Nabi Ibrahim lagi. Artinya baik wukuf di Arafah, baik mabit di Mina, Muzdalifah, sehinggalah tawafnya, sa'irnya. Semua ini ialah ibadat haji syiar Allah yang telah dilakukan oleh Ibrahim AS. Maka lakukan semula. Walau musyrik Mekah sudah meminda beberapanya dan ahli kitab juga menolak beberapa amalan haji seperti melakukan sa'i. Ya, mereka tidak menolak tentang tawaf. Tapi haji, melakukan sa'i mereka menolak. Kononnya itu perbuatan jahiliah dulu. Yang kita sebut tentang berhala bernama Isaf dan berhala perempuan bernama Nailah. Yang diceritakan kedua-duanya ini telah bersetubuh di dalam Kaabah. Ini mengikut versi ahli kitab. Mereka setubuh dalam Kaabah, tiba-tiba didapati mereka menjadi batu. Dah jadi macam si tanggang lah. Dan macam malim kundang lah. Maka dipindahkan di Bukit Safa dan Bukit Marwah. Sebab tak letak di situ. Yang letak di situ cuma berhala-berhala yang mereka kira orang-orang soleh. Letak berhala. Tapi ini orang jahat letak kat Bukit Safa dan Marwah. Jadi mereka pun tak buatlah ibadat di kawasan tersebut. Walhal itu adalah tempat ibadat Nabi Allah Ibrahim AS. Dan kisah yang masyhur tentang pencarian air oleh Siti Hajar bersama dengan anaknya Ismail. Sehingga ia diabadikan sebagai salah satu cara kita memperingati peristiwa dan sejarah ini. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan. Faman hajjal baita, siapa yang menunaikan haji. Al-baita yakni di Kaabah. Merujuk kepada Mekah. Kerana ibadat haji semuanya Mekah. Tak ada Madinah. Di Madinah kita pergi tu Ustaz, itu namanya ziarah. Kita bila buat ibadat haji atau ibadat umrah, fokusnya dekat Mekah semua. Dan kawasan yang berada di Mekah, termasuk Mina, Muzdalifah dan Arafah. Tapi tak masuk Madinah. Madinah dinamakan ziarah. Artinya kalau orang pergi haji atau pergi umrah, dia tak pergi Madinah, sah tak haji atau umrah? Sah. Dia tidak, cuma tidak melakukan ziarah. Faman hajjal baita aw i'tamara, atau menunaikan umrah, fala junaha alaih, maka tidak salah atasnya an yattawafa bihima, untuk tawaf antara keduanya Safa dan Marwah. Allah pun guna perkataan tawaf di situ. Yattawafa, yang kita panggil sa'i lah. Sa'i antara keduanya tersebut. Dan berdasarkan hadis Nabi SAW, is'au, bersa'ilah kamu, kata Nabi SAW. Jadi bila sebut tak salah, apakah maknanya boleh tinggal? Kita dah baca hadis Aisyah. Bukan maksud boleh tinggal kerana dulu mereka menganggap tempat tu macam tak boleh. Sekarang boleh. Bukan, boleh, tak salah. Maksudnya disyariatkan antara hukum wajibnya dan hukum sunatnya. Sunatnya macam mana? Ya pada umrah-umrah tambahan dan sebagainya. Wa man tatawwa'a khairan, siapa yang secara sukarela menambah kebaikan, fa innallaha syakirun alim, Allah akan menggandakan balasannya. Dan Allah Maha mengetahui. Artinya orang yang buat haji sukarela sesudah haji wajib, orang yang buat umrah sukarela sesudah umrah wajib, maka tak salah untuk ulang kali melakukan sa'i. Tak salah untuk berulang kali melakukan ibadat tersebut. Dan ini menunjukkan bahawa boleh diulangi haji, boleh diulangi umrah. Bukan sunat mengulangi umrah, demikian juga sunat mengulangi haji. Tetapi ia juga bergantung kepada situasi. Misalnya kalau zaman kita ada kota, maka tak bolehlah kita nak rebut kota orang lain yang belum pergi. Maka aulawiyat kena ada. Allahumma illa melainkan kita tak jejaskan kota orang, kita memang ada kota sendiri. Dan kota ni yang telah diperuntukkan oleh pemerintah yang berkenaan kepada kelompok tertentu, maka ini tak salah. Kita tak dianggap rebut kota orang. Sebab kota tu memang kosong. Maka kita pun duduk, kita pun pergi. Dan memang sunat diperbaharui. Kalau sekiranya umrah setiap tahun. Kalau haji sunat diperbaharui 5 tahun sekali. Sunat diperbaharui. Kalau umrah ya sunat diulangi. Paling kurang, paling minimum setahun sekali. Pergi umrah. Tahun ni pergi, tahun depan pergi.
Ia penting dalam pembersihan jiwa dan pembersihan kerohanian. Kalau ibadat haji pun sama. Mentajdidkan haji. Kerana barangkali waktu kali pertama pergi haji ada kekurangan itu, kekurangan ini. Maka kali yang kedua kita dapat buat lebih baik dan lebih sempurna. Atau mungkin kali yang ketiga, keempat, kita dapat bertemu, berdampingi atau mengikuti para alim ulama. Maka menambahkan ilmu kita. Pengisian yang lebih baik. Maka ini tak salah mengulanginya. Kemudian innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Sesungguhnya orang yang menyembunyikan apa yang kami turunkan minal bayyinat, segala keterangan, wal huda, dan petunjuk, min ba'di ma, selepas mana, bayyanahu linnas, kami telah turunkan, kami telah jelaskan pada manusia, fil kitab, dalam Taurat dan Injil. Ulaika yal'anuhumullah, mereka dilaknat oleh Allah dan dilaknat oleh seluruh hamba-hamba Allah yang melaknat mereka. Baik, tiba-tiba lepas cerita sofa, cerita tentang ahli kitab balik. Sebab itu kita faham daripada awal. Ahli kitab yang menolak arah kiblat. Dan ahli kitab juga yang menolak Safa dan Marwah. Dan apa yang dibuat oleh musyrikin Mekah, pengubah suaian. Maka Allah Ta'ala setelah menyebut hukum hakam, maka Allah pergi kepada satu prinsip yang patut dipegang, yang menyembunyikan kebenaran. Bukan kebenaran kerasulan Nabi Muhammad SAW, kebenaran wahyu Allah Al-Quranul Karim, sebagaimana mereka menyembunyikan kebenaran kiblat pertama dibina oleh Ibrahim AS, sebagaimana kebenaran yang berkait dengan hukum rejam. Dan mereka kata ulama, ayat ini diturunkan pada Yahudi yang menyembunyikan hukuman rejam dan menyembunyikan sifat Nabi Muhammad SAW dan kerasulannya serta penurunan wahyu Al-Quran, dan juga kepada orang Kristian yang menyembunyikan sifat Rasulullah. Kalau Yahudi disembunyikan ayat rejam, dia tak beritahu, disembunyikan, ditutup. Walhal dalam agama Yahudi itu ada rejam. Tapi bila Barat menyerang orang Islam, kononnya rejam itu zalim, Yahudi diamkan diri, tak nak bela. Walaupun itu ada dalam kitab Taurat mereka, tercatat dalam kitab Taurat, tapi mereka sembunyikan. Sama juga bila orang kafir, mereka ini memfitnah orang Islam kerana khitankan anak waktu kecil. Walau itu ada dalam kitab Taurat, Yahudi sunatkan anak-anak mereka, tapi mereka diam. Seolah-olah mereka nak biar kesalahan itu nampak pada orang Islam, seperti mereka tak bersalah. Mereka tak sama-sama pertahankan syariat. Mereka biarkan orang Islam kerana kedengkian mereka. Sedangkan banyak syariat-syariat yang ada dalam Islam, itulah yang ada dalam agama Yahudi dan agama Kristian, tentang menutup aurat. Ada dalam Yahudi, ada dalam Nasara. Ada kitab Taurat, ada yang kitab Injil. Bukan hukuman orang yang tidak menutup aurat. Tercatat dalam kitab Injil, dibotakkan kepala. Mana-mana perempuan yang tak tutup, tak pakai tudung, kena botakkan kepala dia. Itu tercatat dalam kitab mereka. Tetapi bila pergi kepada tutup aurat, orang kafir jahil yang bodoh ini menyerang orang Islam. Kononnya orang Islam mengajak kepada kemunduran dengan memakai tudung di sekolah, memakai tudung di pejabat, memakai tudung di jabatan-jabatan itu dan ini. Seolah-olah cuma Islam yang bertanggungjawab penuh mempertahankan syariat itu. Yahudi diamkan diri, Kristian diamkan diri, walau mereka tahu benda itu benar. Kerana itu Allah kata, innal ladzi, sesungguhnya orang-orang yang yaktumuna ma anzalna, menyembunyikan apa yang kami turunkan. Ayat ini memang khusus untuk Yahudi dan untuk Kristian yang mereka sudah ada kitab. Tetapi kata ulama, ia juga umum pada semua orang Islam. Sebab disebut dalam hadis, man su'ila an ilmin ya'lamuhu fakatamahu uljima yaumal qiyamah bilijamin minan nar. Siapa yang ditanya dengan satu ilmu yang dia tahu, lalu dia menyembunyikannya, dia akan dikekang dengan kekangan api neraka. Mulutnya nanti akan ditutup dengan tali kekang yang dipakaikan pada anjing-anjing, yang dipakaikan pada kuda supaya tak menggigit tali kekang depan tu. Maka dia letak tali kekang daripada api neraka. Pada siapa yang dia tahu kebenaran, dia tidak menyampaikannya. Bila ditanya, dia tak jawab. Kalau sekiranya dia tak sampaikan sebab dia mengambil kira ada orang lain tolong ceramah, tak apa. Tapi waktu mana dia ditanya, dia tak jawab, maka dia kena hukuman macam tu. Kan itu umat Islam diajar untuk sentiasa menyebarkan, menyampaikan kebenaran walaupun orang tak minta, walaupun orang tak tanya.
Orang Yahudi ni tuan-tuan, ditanya pun tak nak jawab. Jangan kata nak suruh sukarela bercakap. Orang Islam dia ajar sukarela bercakap. Sehingga Nabi kata apa? Balighu anni walau ayah. Sampaikan daripada walau satu ayat. Sebab tu umat Islam menyampaikan semua yang datang daripada Nabi SAW. Dan Rasulullah SAW menyatakan, liyuballighi syahidu minkumul ghaib. Siapa yang hadir di hadapan ini, sampaikan kepada yang tidak hadir. Bahkan Nabi SAW dalam banyak hadis-hadis yang lain yang menganjurkan kita menyampaikan kebaikan ini. Nabi kata apa? Rubba muballighin aw amin sami'. Barangkali yang disampaikan itu lebih faham daripada yang mendengarnya. Kita yang dengar ceramah ni, kita disunatkan sampaikan pada orang. Antara faedahnya, kita sampai kepada orang-orang tu lebih faham pada kita berbanding kita yang dengar. Sebab IQ kita berbeza. Memang dengarnya sama IQ dalam memahami sesuatu. Dan orang tu pun dapat manfaat. Dan itu Allah menyatakan innal ladzina yaktumun, orang-orang yang menyembunyikan kebenaran di kalangan ahli kitab. Bukan saya katakan ayat ini walaupun khusus kepada ahli kitab, tapi sebenarnya kepada semua. Tak kiralah siapa pun bila mana dia tidak menyampaikan apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Walaupun asal ayat ini diturunkan kepada pendeta Yahudi yang disebut sebagai ahbar, dan pendeta Kristian yang disebut sebagai ruhban. Kalau Yahudi kita panggil ahbar, pendeta-pendeta, ulama-ulama ni. Kalau sekiranya Kristian kita panggil ruhban, rahib-rahib, ruhban. Mereka ini yang diperintahkan kerana mereka menyembunyikan kebenaran tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sifatnya yang ada di dalam kitab Taurat dan kitab Injil, dan mengubah segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Allah Taala, yang menyembunyikannya, maka mereka ini akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut perkataan laknat. Di sini tuan-tuan, satu perbincangan di kalangan para alim ulama, bahawa bila seorang tadi tidak menyampaikan kebenaran yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka balasan Allah Ta'ala ialah mereka akan dilaknat. Apakah boleh kita laknat orang kafir secara umum atau melaknat orang kafir secara khusus? Boleh atau tidak? Kalau kita lihat perbahasan ulama, jumhur ulama menyatakan bahawa boleh melaknat orang kafir secara umum. Boleh. Disebabkan apa yang telah mereka lakukan, menyembunyikan kebenaran dan mengikuti jalan sesat. Bukan diceritakan seorang tabi'in terkenal bernama A'rash. Beliau berkata, ma adraktun nas illa wahum yal'anuna al-kafarata fi Ramadan. Kata A'rash, aku bertemu dengan para sahabat, bila datang Ramadan mereka akan melaknat orang-orang kafir. Termasuk orang kafir di situ zimmah ke, atau kafir yang jadi warga negara atau tidak. Maka ini menunjukkan keharusan, tapi taklah wajib. Melaknat orang kafir taklah wajib, tapi harus melaknat mereka atas sebab mereka menolak kebenaran, mereka memusuhi agama Islam dan memusuhi penganut agama Islam. Maka demikian juga harus kita melaknat orang-orang yang membuat maksiat secara umum. Secara umum, yang minum arak, yang berjudi, boleh dilaknat. Tetapi kita bincangkan tentang melaknat orang kafir secara khusus. Disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi berdoa, Allahumma inna Amra ibn al-As hajani wa qad alima anni lastu bisyairin fal'anhu wahjuhu adada ma hajani. Ya Allah, engkau mengetahui Amru bin As telah menghina aku. Maka dia mengetahui aku ni bukan penyair yang boleh jawab macam dia bersyair, maka laknatlah dia. Hinanya mengikut bilangan dia menghina aku, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam melaknatnya. Rasulullah SAW pernah melaknat secara khusus orang-orang kafir. Tetapi jumhur ulama menyatakan bahawa laknat orang kafir secara khusus tidak dibenarkan sebab kita tak tahu kesudahan dia macam mana. Adapun hadis Nabi yang dijadikan hujah oleh Imam Ibn Arabi, ada dua jawapan. Pertama, hadis itu dhaif. Sepakat ulama hadis dhaif tidak boleh digunakan sebagai hukum hakam. Yang kedua, kerana Rasulullah mengetahui orang kafir ini memang masuk neraka dah. Dah tahu kesudahan dia macam mana. Adapun kita tak tahu. Maka melaknat orang kafir
secara umum boleh. Secara khusus individu tak boleh. Melaknat ahli maksiat secara umum boleh. Baik, secara khusus boleh atau tidak? Melaknat orang-orang kalangan orang Islam yang buat maksiat. Orang Islam yang buat maksiat ni ada dua. Satu ialah orang yang buat maksiat secara sembunyi. Satu lagi yang buat maksiat secara terang-terangan, bahkan berbangga. Berbangga pula. Contohnya disebut dalam hadis Nabi SAW, ada seorang sahabat namanya Nuaiman. Nuaiman ni sahabat Rasulullah yang dia selalu minum arak di zaman baginda SAW. Dan dia ni seorang yang kelakar. Kelakar minum arak. Nuaiman. Terkenal kisah Nuaiman. Maka setiap kali dia minum arak, Nabi SAW tangkap dia dan dia dihukum oleh baginda SAW. Dan orang ramai tengok Nuaiman ni tak berhenti-berhenti minum arak. Maka mereka laknat. Celaka, moga Allah melaknat Nuaiman. Tiba-tiba Nabi SAW berkata, La takunu awna syaitan ala akhikum. Jangan kamu menjadi pembantu-pembantu syaitan untuk memusuhi saudara kamu. Jangan kamu tolong syaitan. Kerana laknat orang beriman ni macam kamu tolong syaitan. Memutuskan silaturahim. Yang patutnya kamu kesian dan kamu simpati. Ini ketika mana Nuaiman sudah pun dijalankan hukuman had padanya. Hukuman denda pada dia. Atau dirotang dia. Adapun sekiranya orang Islam yang melakukan perbuatan ini secara terang-terangan. Jenis tak insaf ni. Terang-terangan buat. Seperti kata ulama, terang-terangan minum arak. Terang-terangan makan riba. Terang-terangan menjadi pondan. Terang-terangan menjadi tomboy, maka ini boleh dilaknat secara khusus. Maksudnya, kalau ada orang jadi pondan, dia bangga pula tengok, saya tak kena coronavirus pun saya tak kena. Kalau Allah murka saya, pasti saya kena. Ustaz dah kena, dia kata. Saya pondan, saya ke Mekah pun saya tak kena apa. Dia bangga, tak kena apa-apa. Dia lupa bahawa bila Allah Ta'ala tarik iman dia sedikit demi sedikit. Sehingga bila ada masalah sikit nak keluar agama. Dia lupa itu hukum Allah. Sebab tu ada seorang lelaki di zaman Bani Israel. Dia kata, Ya Allah, aku buat maksiat banyak padamu, tapi engkau tak hukum aku. Maka Allah wahyukan kepada seorang Nabi, dia kan Nabi Bani Israel. Beritahu dia, siapa kata aku tak hukum kamu? Aku telah hukum kamu dalam keadaan kamu tak sedar. Bukankah hilangnya kemanisan kamu dalam ibadat itu hukuman aku? Kadang-kadang kita tak nampak Allah hukum kita. Kita ingat hukum ni tampar atas muka, hukum. Atau rezeki jadi sikit hukum. Kita lupa kita dah mula, bila sembahyang dah lambat, itu hukuman Allah pada kita. Bila sembahyang dah tak khusyuk, itulah hukuman Allah pada kita. Kita dah lupa bila kita dah tak berapa sayang agama, itulah hukuman Allah pada kita. Kita lupa bila kita kurang baca Quran, itulah hukuman Allah pada kita. Kita tak nampak hukuman tu. Yang kita nampak hukuman yang jatuh lubang, patah kaki, patah gigi, itu hukuman. Gaji turun, pangkat turun, itu hukuman. Yang hilang kelazatan beribadat, hilang kelazatan taat, hilangnya istiqamah, kita lupa inilah hukuman Allah yang sebenar. Yang menjauhkan kita dari Allah Ta'ala tanpa kita sedar. Jadi golongan-golongan yang buat maksiat terang-terangan, kemudian mencabar pula, kata kami tak kena hukum pun. Aku tak semayang, rezeki murah. Tengok haji tu, duk semayang tunggang-tunggik, dia pun kena buang kerja. Kata dia, tentang orang yang macam gini, yang berbangga dengan maksiat, bukan menghina pula ahli taat, maka harus melaknatnya secara individu ni. Kenapa? Kerana perbuatannya itu. Kerana dia mula mengangkat maksiat seolah-olah ni hebat. Dia mula menghina ketaatan. Dia tengok, semayang bukan dapat duit semayang. Nak tengok aku. Maka kita laknat. Moga Allah melaknat rezeki kamu. Melaknat kamu dan apa yang kamu perolehi. Akhirnya, tuan-tuan, bila laknat, apa besarnya laknat? Laknat ni bila kita keluar je kalimah laknat, Allah melaknat, maka kalimah ni akan bergerak. Dia akan datang ke langit, langit akan tutup pintu. Dia akan turun ke bumi, bumi akan tutup pintu dia. Maka dia akan berlega-lega menuju orang yang dilaknat. Kalau dia memang ahli laknat, maka akan kena laknat. Tapi kalau bukan ahli laknat, dia kembali kepada orang yang bercakap tentang laknat. Sebab itu kita laknat dengan apa yang Nabi SAW ajar pada kita. Yang jahat, yang terang-terangan melakukan kejahatan, maka boleh dilaknatnya. Bukan seluruh makhluk Allah melaknat setiap orang-orang kafir. Disebut dalam hadis, bila mana orang kafir
dipukul dalam kubur. Maka dia menjerit dengan suara yang kuat, yang didengari oleh seluruh alam, malaikat manusia dan jin. Dan keseluruh alam yang mendengar jeritan kafir yang dipukul dalam kubur, mereka berkata, moga Allah melaknat kamu. Moga Allah melaknat kamu. Tak ada rasa kesian, tak ada rasa simpati. Sebab kamu yang menderhaka pada perintah Allah SWT. Baik, ini tentang laknat. Kita dah sebut, laknat orang kafir secara umum, kebanyakan ulama kata, kesemua ulama membenarkannya. Dan laknat orang kafir secara khusus, di sini ada dua pandangan ulama. Ada yang tidak membenarkannya kerana mengambil kira tak tahu bagaimana kesudahannya. Tuan-tuan kena beza dengan melaknat dengan menyatakan mereka ahli neraka. Itu lain. Kalau kita kata orang kafir itu ahli neraka, itu memang tak boleh. Sebab kita tak tahu kesudahannya. Melaknatnya boleh kerana kejahatan yang ada pada dia. Kekufuran yang ada padanya. Moga kekufuran itu dijauhi dari dia. Moga dia dapat hidayah dan kesedaran. Dan menunjukkan kebencian. Dia melaknat orang kafir secara umum boleh. Secara khusus ada dua pandangan ulama. Ada ulama yang membenarkannya, ada yang tidak. Melaknat orang Islam yang melakukan maksiat secara umum boleh. Yang minum arak, yang semoga Allah melaknat semua orang yang tak sembahyang, maka boleh. Secara umum untuk menunjukkan besarnya kesalahan tersebut. Tetapi secara khusus tak dibolehkan. Individu tertentu. Melainkan individu tadi berbangga dengan kejahatannya, bukan mencabar dan menghina kebaikan. Dia boleh hina kebaikan yang membuat. Dia hina ulama-ulama. Dia tunjukkan dirinya kononnya dia ahli makrifat. Maka kita kata moga Allah melaknat setiap perkataan yang dikatakan. Moga apa yang dikatakan terbalik kena pada dia. Maka ini diharuskan. Berdasarkan dalil-dalil dan hadis-hadis dan juga bukti-bukti yang telah kita bacakan sebahagiannya. Tetapi melaknat sebarang bentuk maksiat yang dilakukan oleh manusia, Islamnya atau kafirnya, maka ia harus secara ijma'. Kan itu disebut dalam hadis Nabi SAW, Allah melaknat pencuri. Dengan mencuri nisab sehingga dipotong tangannya. Dan demikian juga laknat Allah pada orang zalim. Allah berfirman, ala la'natullahi 'alal zalimin, ketahuilah laknat Allah itu pada orang-orang yang zalim. Maka ini tentang laknat. Kembali kepada ayat kita. Allah Ta'ala menyebut illal ladzina tabu, melainkan orang-orang yang bertaubat. Dikecualikan di kalangan ahli kitab yang menyembunyikan kebenaran. Di kalangan ahli kitab yang mengubah ayat-ayat perintah Allah Ta'ala, yang mengubah segala wahyu Allah. Dikecualikan daripada mereka alladzina tabu, yang bertaubat. Wa aslahu, dan memperbaiki dirinya. Wa bayyanu, dan menjelaskan kesilapannya. Ada 3 syarat. Yang pertama, taubat. Dan taubat kita tahu menyesal dengan perbuatan, berazam tidak mahu melakukannya, dan meninggalkan kejahatan tersebut. Itu 3 syarat yang disepakati oleh ulama. Dia ada penyesalan, dia ada keazaman, dia tinggalkan terus benda itu. 3. Menyesal, azam, dan tinggalkan benda itu. Tinggalkan agama itu yang dia sesat. Tetapi bagi yang menyembunyikan kebenaran, dia ada satu lagi syarat. Wa bayyanu, dia mesti jelaskan balik di manakah penyelewengan yang dibuat. Misal contoh tuan-tuan, orang yang menganut ajaran sesat, maka akhirnya dia pun bertaubat. Tetapi dia mesti buat press conference, dia mesti buat satu statement mana sesat dia. Mengakui bahawa perbuatan saya itu sesat, sebenarnya tujuannya begitu, begini, supaya orang tahu. Kerana supaya tidak ada yang mewarisi kesesatannya tadi. Melainkan dia ketahui inilah jalan sesat macam mana dia buat. Sebenarnya saya yang reka anutan ini, saya ke mazhab ni sebab saya nak pengaruh, saya nak duit, sebab saya nak itu, nak ini. Maka dijelaskan supaya tidak ada pengganti dia. Kerana kalau ada pengganti ajaran sesat ini, kita dah tahu sebagaimana yang telah disebut oleh pengasasnya. Atau telah dinyatakan oleh pengikutnya. Maka sebab itu pentingnya bayyanu, terang balik. Mana sesat yang kamu lakukan? Ya, kami sesat sebab kami kata sembahyang tak wajib. Kami sesat sebab kami kata tak perlu percaya pada Nabi Muhammad sebagai Nabi akhir zaman. Dan lain-lain, dia kena teraskan. Bayyanu. Maka Allah sebut, فَأُولَٰئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ, kalau mereka memenuhi syarat tersebut, maka aku akan menerima taubat mereka. وَأَنَا التَّوَّابُ رَحِيمُ, semestinya. Kerana aku maha penerima taubat. Dan aku maha penyayang. Kemudian Allah Ta'ala sebut, إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا, sesungguhnya orang kafir,
Kafir di sini makna siapa saja yang engkar dengan apa yang dibawa oleh Nabi SAW. Wa imma kamu ahli kitab, wa imma kamu musyrik, wa imma kamu Buddha, wa imma kamu Hindu, apapun yang selain daripada Islam, kamu kufur dengan apa yang dibawa oleh Nabi SAW. Wa matu wa hum kuffar, dan mati dalam keadaan kafir. Ulaika alaihim laknatullah, ke atas mereka lah laknat Allah yang abadi, dan malaikatnya, dan seluruh makhluk Allah dan manusia. Sebab itu disunatkan bila kita lalu kubur orang kafir, kita kata ubasyirukum binnar, aku memberi khabar gembira kamu dengan api neraka. Padan muka, rasakan api neraka, sunat. Bila kita lalu kubur orang kafir, kita kata rasakan api neraka. Padan muka dengan api neraka. Itu contoh kita memati perintah Allah ini. Kerana Allah kata, siapa pun orang kafir, dia mati dalam keadaan kafir, maka dia mendapat laknat Allah, malaikat dan manusia seluruhnya, yakni orang-orang yang beriman. Khalidina fiha, mereka kekal dalam neraka. Sepakat ulama, mana-mana orang kafir, mati kafir, kekal dalam neraka. La yukhaffafu anhumul azab, tidak akan diringankan azabnya. Wala hum yunzarun, dan tidak akan mereka diberi tempoh ataupun diringankan. Tak diringankan azab dan tidak diberi waktu rehat. Yunzar ni, kejap boleh tak kejap, dah penat ni, tak boleh, tak ada. Tak ada rehatnya, tak ada ringan azab. Ia berterusan. Kita lihat buruknya balasan orang kafir. Sebab itulah Nabi SAW, waktu baginda diutuskan, Nabi bermati-matian menyelamatkan manusia daripada kekufuran, kerana baginda tahu beratnya azab kekufuran. Tetapi lil asafis syadid, suatu kerugian besar umat Islam hari ini tak bersungguh-sungguh untuk mengislamkan orang kafir. Kita lebih banyak masa berbalau sesama orang Islam. Kita lebih banyak masa untuk bercakap hal-hal yang lain, sehingga kita lupa tentang satu kelompok manusia. Kalau kita tak selamatkan mereka, mereka ini kekal dalam neraka selama-lamanya. Kelompok yang dilaknat oleh Allah. Sebab itu Rasulullah berjuang siang malam pagi petang bagi menyelamatkan manusia, supaya mereka memeluk Islam. Dan demikian juga para sahabat menyebarkan Islam. Dan demikian orang yang punya kesedaran yang tinggi, itulah kesibukan mereka. Sebab itu tuan-tuan jadikan sebahagian kesibukan kita itu untuk mengajak orang masuk Islam. Kawan-kawan kita yang kita kenal, yang dekat kita, ajak walaupun sekali. Walaupun sekali, sebab kita tak tahu bila hidayah sampai kepadanya. Wallahu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.